sesuai coklat ni. Bilikan coklat ni sangat sesuai untuk penggemar coklat. Selain pada tu, dia dok menggelah dan dok sikit bilik. Sesuai untuk lelaki dan perempuan yang berusia 13 tahun ke atas. Okay, awak boleh tengok testimoni di IG diorang. Ni antara testimoni Demika. Dan untuk pengetahuan, diorang pun ada jual Demika Bengkong. Jangan lupa dapatkan Demika di IG Shabby Baby. Bye.